we are going to travel to Pahang, Terengganu, insyaAllah Kelantan. And keluar rumah tadi dalam pukul berapa eh? Around 9.30 dah, memang dah lambat lah. Eh, bukan. Kita orang keluar rumah dalam pukul 10.30 tadi. Dah lambat sangat. Sebab ada kena bake cake, nak kena kemas-kemas apa semua lah. And lepas tu hantar cake, postkan cake and then drop rumah saudara dekat Gombak untuk hantar kek tempahan. Belum start lagi, kita dah first stop dekat Petronas. Petronas before Karak Highway tu, before masuk Gombak tol, untuk toilet break. I don't know what time kita akan sampai Kuantan, but let's just enjoy the trip. This time my setting, I set ISO to auto. I just nak tengok what will happen. So far the traffic condition macam banyak kereta nak masuk ke Karak, nak pergi ke Gombak tu. Cuma tapi banyak kereta, it's not jam lah, tapi banyak kereta. We'll see. Pukul berapa sampai? Mana mana? Tu let go. Yusof, tak nak main-main tu. Okay. This is for Daddy. Thank you. And me? This is for Misho. This is for Daddy. Thank you. This is for me. And this is for us. Now final stop, beli barang-barang toiletry sebab my wife terlupa bawa balik dia punya toiletry bag. So terpaksa lah beli blus gigi and stuff lah. And tadi kami sempat berhenti makan di Jaman Tori. Sampai dalam pukul berapa tadi? Dalam pukul 3.30 dah sampai Kuantan dah. Then fetch anak buah my wife. Oh, pergi makan lunch dekat Jaman Tori. Dan dah hantar dia. Sekarang beli barang toiletries straight to rumah my sister pula lepas ni. Now dah pukul 5.20.